Okey, assalamualaikum. Saya Muhammad Amin. So di video sebelum ni kita dah tengok cara untuk install Flutter. Jadi hari ni kita akan tengok basic code bagi Flutter. Okey, sebelum kita tengok uh, coding punya part, jadi kita akan tengok dia punya folder dan file. Jadi yang pertama ialah Android punya folder. Android punya folder ni kita akan pakai bila kita nak sign kita punya Android app. Bila kita nak upload and uh, kita punya Android app ke Play Store, kita perlu sign kita punya app tu baru kita boleh upload. Jadi di dalam Android file ni lah kita akan update dia punya and uh, maklumat untuk kita upload ke Play Store nanti. Yang kedua ialah iOS iaitu iOS ni untuk iOS uh, iPhone punya app lah. Jadi sama dekat sini uh, iPhone punya app, iOS punya app. Jadi dekat sini juga kita akan ubah dia punya config uh, supaya kita boleh upload ke App Store. Seterusnya ialah folder lib. So folder lib ni um mengandungi kita punya 55 yang kita akan buat untuk kita punya flutter project. So kebanyakan kita akan pakai dalam folder ni lah. So yang seterusnya iaitu test. Test ni untuk macam kita nak test kita punya widget. Dia ada fungsi dalam flutter ni ada fungsi untuk kita test kita punya widget. Uh, saya tak pernah pakai lagi. Satu web ialah untuk um, project yang menggunakan web lah. Ini pun saya tak pernah pakai. Jadi yang saya pernah pakai ialah Uh, memang lib ni memang selalu pakai satu iOS dengan Android dan satu lagi folder ialah asset so for the asset ni tempat kita letak kita punya image uh, logo and uh, file-file yang seperti itulah jadi nanti uh, bila kita coding kita nak panggil image dan logo tu kita akan panggil ke dalam uh, folder asset tu okey yang last yang paling penting iaitu pubspec.yaml ni kita akan guna file ni untuk kita panggil external punya package. Macam dekat dependencies ni, kita kalau contohnya kita nak guna web view. So dekat sinilah kita akan masuk uh, dia punya package punya maklumat iaitu nama package dan juga version dia berapa. Bila kita dah masukkan dalam ni, nanti dia akan automatic download package tu ke dalam kita punya Flutter project. So dalam ni juga ada setting untuk yang lain Iaitu seperti yang saya cakap tadi uh, Untuk image Jadi dekat image ni Seperti font pun Kita akan letak under folder asset Jadi bila kita dah masukkan Kita kena panggil semula image tu Ke dia part pub, spec ni Part spec.yaml ni dia macam Config punya file lah Jadi bila kita dah uh, letak kita punya image ataupun font style ke dalam uh, asset punya folder so dekat uh, file ni kita kena panggil supaya baru boleh kita guna ke dalam kita punya flutter project okey sekarang kita akan tengok flutter punya code jadi uh, kita buka file main.dart jadi dalam file ni dia dah bagi uh, iaitu example punya code yang bila kita create Flutter punya projek. Jadi saya akan padam. Saya padam daripada yang bawah ni. Okay. Ha, uh, yang ni dia dah tak ada. Jadi sebab tu dia ada error. Jadi saya padam. Dan saya letak widget and container. Okay. Okay anda boleh tengok kat sini. Yang pertama sekali Uh, kita akan import iaitu package material.dat jadi material.dat ni ialah uh, material design lah jadi bila kita buat dia punya UI dia akan follow uh, material punya design yang seterusnya kita akan tulis void main and dalam dia iaitu run app my app jadi my app ni dia akan baca yang bawah ni lah code yang bawah ni And void main ni jadi sebab dia dibuat Um, menggunakan iaitu Dart, um, C++ dan juga C punya programming language memang programming language ni dia punya proses dia dia akan cari void main dulu uh, bila kita run je dia punya sistem dia akan cari um, void main dulu sebab tu baru dia akan run uh, apa yang ada dalam void main tersebut dalam contoh coding ni dia akan run kita punya kelas my app. Okey, dalam kelas my app ni kita extend stateless widget. dia ada dua jenis iaitu stateless widget dan juga stateful widget. Perbezaan dia, stateless widget dia punya content dalam dia apabila ada perubahan dekat UI dia tak akan berubah. Jika kita nak dia berubah dalam UI tersebut, kita guna guna stateful widget. Okey, yang seterusnya ialah widget build build context. So, apa yang saya faham iaitu fungsi dia ialah untuk dia describe macam mana widget yang di dalam ni untuk dipaparkan. Okey, seterusnya kita akan tulis iaitu return material app sebab kita guna uh, material punya design. Jadi kita return material app di dalam ni saya padam. Yang basicnya ialah home. Dalam dia saya letak iaitu container widget. Container widget ni dia macam satu kotak. Sebab tu di dalam dia kita boleh letak apa-apa. Sebab tu kita boleh align dia and sebab tu kita boleh letak dia punya. Seperti dekat sini kita ada align, kita ada hide, margin, padding. Okay. Kalau dalam HL dia seperti DIV. Kalau tak silap saya lah. So, dalam container ni, saya akan masukkan dia punya child AI eh, iaitu text. Okay, kalau macam anda nak susun code ni, anda cuma perlu tekan option shift F. Sebab tu nanti dia akan susun lah. Uh, tapi kalau macam contoh kat belakang ni, anda tak letak pun uh, comma. Bila anda susun, dia akan jadi straight macam tu. Ah jadi dia akan separate line by comma. Bila anda letak je comma, dia akan ke bawah. So dekat sini kalau anda boleh tengok, dalam container ni saya panggil iaitu child. So kebanyakan widget untuk anda masukkan sesuatu dalam widget tersebut, anda akan guna child. Dan juga kalau seperti untuk listing, anda akan guna children. Contohnya eh kita tambah dekat sini saya tambah uh, widget column okey dalam dia kita akan guna children children ni maksudnya dalam dia kita boleh panggil multiple widget contohnya saya panggil lagi container punya widget okey jadi dekat sini dah ada dua widget dalam Uh, widget column. Itu fungsi dia. Jadi kalau macam container ni, dia boleh panggil satu je lah widget dalam dia. Ok, sekarang kita akan try run kita punya ni. Uh, ni saya control Z balik. So, saya biarkan Ah, uh, saya biarkan yang ini saja. Ok, kita akan run. Jadi kita buka emulator. Yang ini tadi saya buka Uh, app yang awal-awal. Jadi kita close dulu. Okay. Sebab tu kita tekan start debugging. Dia ambil masa sikit sebab saya rakam lagi. Jadi dia punya processor agak lambat. Okay. Sekarang dia dah load kita punya app. So, contohnya saya nak tambah. Saya tambah dalam ni. 1, 2, 3, 4 Sebab tu saya save Dia ada fungsi iaitu hold reload Bila hold reload Bila kita save je Dia akan terus effect ke emulator kita lah Ok Jadi itu saja untuk video kali ni Kita sambung lagi di video akan datang Jangan lupa like, share dan komen Saya Muhammad Amin Assalamualaikum